Alright guys, ini ialah beca semalam yang tengah viral di social media. Okay, hari ini kita review kereta dia. Okay, ini kereta baru red. Okay, ialah cherry red. Okay, warna cherry red. Okay, ini cherry red bukan spray ya. Okay, bukan spray. Ini cherry red ialah stiker. Okay, ini satu buah stiker. Okay. Ini saya tunjuk you, nah, sebab dia original punya cat ialah warna biru. Okay, body color ialah warna biru. So ini bukan cat, ini warna. Okay, kita review kereta dia. So ini kereta dia modified ni rim apa ni? Rim Work Emotion. Work Emotion. Okay, berapa lu you beli ni Work Emotion? 2,500. 2,500. Okay. Tayar dia berapa inci punya? 185-45. Okay, 185-45. 35. Oh, nipis sangat ni. Okay, berapa lui tu tayar? 4 set 1,000. Oh, 4 set 1,000. Okay, so total 3,500. Okay, ini red berapa itu hari? 3,008 dia red. Sama interior. Okay. Okay, dia sudah modify itu meter adik-beradik 6 biji sini. Berapa lu you modify? 560. Okay. Okay, ini speaker berapa lu? 100. Okay, 100. And then ini Android player, apa Android player dia? Mohawk nya. First model. Ya. Yeah. 750. Okay, dia modify 750. Okay, interior dia sudah red. Okay, interior sudah red. Termasuk dalam itu wrapping nya 3008 dia. So dalam interior dia semua ori saja. Eh, ini. Itu Shopee RM20. Ah, itu Shopee RM20 saja. Okay, 8000 lebih sudah. Ini ada modify ah? Itu beli dari DIY. Oh, DIY. Berapa lui? RM10. RM10 saja. Okay. And then apa lagi? Apa lagi? Tak ada lagi. Okay, dia ada modify ini. Ini plat ya, beza nya. Okay, order dari Shopee RM5 saja. Okay. Okay, ini brother ada buat tengkang. Dia setting tengkang. Itu spring ada tukar kah? Ada lower spring. Oh, lower spring. Berapa lu itu lower spring? 300. Okay, 300. And then ini lower spring memang lower macam ni ya? Tidak, potong. Oh, dia main potong saja. Ya. Oh, main potong upah berapa? Upah semua termasuk tengkang 500. Oh, termasuk tengkang 500. Okay. Okay, ada skirt lagi ni, skirt one set lah. Apa modelnya? Gear up ah. Ini gear up. Oh, okay, gear up punya skirt. Okay, depan belakang. Berapa duit beli? 1,002. 1,002 skirt. Okay, exhaust ni. Okay, exhaust HKS ah. Ni exhaust berapa duit? 350 sekali tabung. 50 sekali tabung tengah tabung tu. 100 tabung. Ya. Okey. Okey, ini total jumlah 11,195. Ini kos modified, ini produk beza, okey. Sudah mantap sudah. Sudah mantap sudah. Tengok ini. Okey, ini tengok dia punya setting. Okay, Prodo Abeza guys. Yeah.